hari eh mana guna ada tapi DP kids sering ikut tu no alu citra ambil, ting api ada ambil ni mihing ekek tu la ni mihing tejas, kau ni tejas. Oh, muda itu tejas, sonding ni nama tejas, tejas lila ini no ni. Iting api ada tadi na hadan ni gulu danu ami tejas kami tu, ikut pendek, pendek kan ini asai tu, pendek kan ini apa ya? Pendek kan ini hadannya dengan CD, tapi dano ini dah eva api enda, api ada tak api dengan pendek, ada dengan CD itu. Tapi anda baru tu, anda tu. Hari, istilah mana mama gahan orang rumah, eva gini balagan orang gahan dulu ni, mana mehi mati kaku luku, all ready itu mati kaku luku. Istilah tapi rumah, anda kan, mana ni pelan dikira. Luku rumah kan ni. Hari, ini rawak kan ini, rawak kan ini, tapi istirahat di pulang ni kira deh, ini rawak kongat hari itu mandi ni kira ni, jadi bagi rawak kita kan dengan nak ini hari, ini nang rawak kan, dah itu pasti api, ni bagi loko kana, kok tadi tu ini rawak bagi apa? Yang ni hari, ni, ni pasti tu tevi diri mana pun rawak bagi, kongat kana, oh, no, mana dengan ni. Right, hari desi. Itu pasti api. Mereka lagi mihman, mana? Nada, ni hari mihman mana? Kau mak kahdilo, naahai. Nada, ini yang polis sudi dor teatri tu di kau luka dalam tu. Nada, kau mak kerja. Mana dengan api lagi hari mihman lagi buat? Nada, mihman kerela loko estrika. Nada, orang nomi kahak kahdilo. Ini penting tawa, ni dah penting ni hina kerana tawa lupa leh, angin. Balan, esok itu ni mema bagian mak kerana lupa leh kaki tu ni. Itu pasti apa tu pulang itu ni kurau mak, tapi pulang itu kira ni ni kurau mak, tapi itu tu dekat ni hina, kalu kerana. Tapi kan, ini ganda pulu, ni deh. Ini kan. Hal ni deh. Hari, ini kan deh kat. Ia pasti apa tu pulu? Ini tu ni palle hein. Hari deh, palle hein benda mihi makan lah. Loku itu, ayi, all. Minta juga aku dah hadir tu, bagi ni dah hadir dan pas. Malaysia yang ada ni hadir, tapi apa mungkin kita dengi? Nee, ni tu pasti mungkin ni palle hendu tawa api, ni hendu rau mungkin dan pas kuldeka, ni tu hendu tu ni hendu rau mungkin dan. Lagi na, adde kat tapi tu pulau nee dah dengi, nee mah, mungkin ni hendu mata kan, mungkin. Tapi yang dekat, aku di mak ke itu dah mudah sendiri ni lagi. And then lah, api, mereka kalu kerum tu. Mereka mah kalu kerum pulau ni pergi patik ni mereka mah, panim mah, orang nak kalu kerum. Bohong sahaja anda, ni dah. Asal ni, oh, asal ni. Tapi pernah ulas pun kira. Lebaran yang bohong sahaja, na pendek anda. Oh, halal sahaja. Jadi memangnya sahaja hendak talal ni, dah hendak kipi apa untuk kelab ni pulau memang ini jemuan kerana ni ini sama yang api di pipi. Sorry punca, punca deh bal. Adi ni hendak kira. Then, ini mana ada tapi ni. Perasan sama dengan awak, tahu video sekarang ini masih kita mah, ni deh. Enam mata keran nang, apa video sebalik lah, subscribe keran, ikam mata keran nang, komen keran,
දිගටම බලනවා නම් අපිට පුළුවන් අපේ කමෙන්ට් එකක් දාලා මොන වගේ දේවල්ද තව අලුත් වෙන්න ඕනේ කියන්නේ. තේමනම් අද සමු ගන්න නේද? හාද? හායි. අපි සමු ගන්න. සිල්දනම් බයි කිව්ද? ඔව්. සිල්දනටම. බයි.